yang melukis secara halus ya perasaan manusia. Ini tak ada dalam sains. Besi dia bercantum dengan tembaga, dia bercantum je kan, ya, diputerikan bukan. Tapi dua orang manusia bercantum, ada pantun, ada sajak, ada nyanyi, ada lagu, ada pujukan, ada keindahan. Ini bahagian yang tak ada. Dan Dr. Mahathir dia orang saintis, dan saya ingat dia tak pernah ambil sastra. Tak pernah. Dan dia tak pernah ambil sastra Melayu juga. Masa dulu, sebelum zaman saya lagi tak ada. Dia terus pergi ke King Edward's College di Universiti Singapura, Universiti of Malaya di Singapura pada waktu itu. Tak ada Melayu. Jadi sedih lah. Sampai sekarang ni, benda ini sedang berlaku. Bahawa sastra, dulu mereka teringat sejarah itu penting, ya, kerana ada masalah kan. Negara lain semuanya wajib. Indonesia ada baik, sastra wajib, sejarah wajib, mesti ambil. Yang lain-lain itu boleh ada jadi pilihan. Jadi saya kata itu, kalau tak ada sejarah, kalau tak ada sastra, sebahagian besar daripada pengetahuan di dalam tak ada. Jadi kita ni Ahmad Saleh Palitan, Pak Saleh Celung, ya, kadang-kadang nama Saleh mana kita tak tahu. American ke, Inggeris ke, Jerman ke, ataupun kita ingat yang Jepun juga Ahmad Saleh kan, ya. Jadi kita tak tahu, pasal kita tak punya boleh testing bila-bila masa ni. Jadi suatu budaya yang pendidikan sangat tak imbang. Juga ya tak imbang kerana yang dipentingkan sains. Sains pun banyak orang tak ada kerja kan, dengar kan? Ya? Banyak tak ada kerja, jadi bukan orang sastra yang tak kerja. Dan di England tak ada masalah ni. Di Jepun ada. Kalau saudara sarjana muda sastra, itu bukan dianggap sebagai asas yang mencukupi. Dia latih, dia boleh jadi macam-macam. Perdana Menteri kita berapa orang yang dari sastra dan berapa orang dari sains? Siapa yang sains? Mana seorang saja, ya? Yang lain semua Perdana Menteri kita, ada banyak menteri dari ini sastra. Jadi tanpa banyak cakap kan, bukti sudah ada dan penting, ya? Dan semua dalam bahasa Melayu pun, ya? Dalam bahasa kebangsaan, bahasa kita yang ada kelebihannya. Okey, tadi negeri lain tak buat, kita yang buat. Tapi kita di Malaysia boleh kan? Boleh memusnahkan sastranya, boleh menepikan bahasanya, boleh sejarahnya, kita boleh. Dan yang saya selalu ulang ni, ada sebuah kajian dibuat pada masa dulu, dilakukan dalam Star. Kita hampir nombor 1 kita di Malaysia ni, ya, nombor 1 untuk di dunia. Kajian tu ialah, di antaranya ialah dijatuhkan pen di antara orang, dia tengok orang tu angkat pen tu. Tapi kalau kita boleh, Malaysia dia tak angkat. Lepas tu orang buta dibawa ke penyeberangan trafik tu. Di India dan tempat lain dia orang tolong. Di Malaysia nombor 1 kita tak tolong orang buta. Dan dalam kajian tu kita ambil batu, kita nombor 2, maknanya terkasar ataupun tidak peka kepada orang lain. Saya ingat ini datang daripada kita menolak sastra, kita menolak seni. Dan seni kita pun tak berapa kalah. Dan sebab itu orang kita tak kreatif kan. Orang kita dapat A banyak sampai penuh bilik, tak boleh tidur pun, kalau bilik. Tapi kita tahu yang datang sini banyaknya hafal kan, tak ada ruang nak berfikir. Di sistem, anehnya sistem kolonial dulu lebih banyak berfikir, boleh bincang dengan cikgu, cari beri jawapan-jawapan cantik. Okey, itu soalan lebih kurang lah ya, lebih kurang.
Ada soalan lain tak? Tanya. Ini satu, lepas tu Cik Ong Okey, ya. Assalamualaikum. Saya ada satu soalan. Seperti yang Prof cakap, sekiranya kita mendalami satu-satu bahasa, terutama bahasa Melayu, kita dapat mempertahankan dan mempertabatkan budaya kita sendiri. Tapi seperti mana yang kita lihat yang terjadi di Malaysia, terutamanya dalam industri perfilman, seperti timbul perkataan-perkataan yang tak dari mana datangnya, seperti apa cilo, apa tok, lagi buat saya lah. Adakah itu boleh menjejaskan pemikiran anak muda kita tentang budaya kita? Terima kasih. Terima kasih, soalan yang baik juga. Saya sebenarnya tak berapa risau kata 2-3 perkataan ini. Saya lebih risau dasarnya. Tak pergi balik pada sana, tak ada waktu untuk menikmatinya. Ini akan berlaku, semua bahasa berlaku begini. Berlaku selanga ni kan, dalam hidup sudah berapa lapis dah. Ya, dulu dah lupa dah dulu kan. Sekarang yang baru lagi akan hilang. Tapi yang keras tu, yang baik tu kena simpan. Dan kita semua walaupun guna ni mesti ada ruang, mesti ada masa, ada peluang untuk membaca sastra besar. Saya sebenarnya dari sastra Inggeris. Saya dapat ijazah pertama saya dalam bahasa Inggeris. Dan saya diberitahu oleh guru-guru kolonial saya, walaupun tidak disebut seperti saya sebutkan sekarang ni, ialah bahasa terbesar di dunia dan budaya terbesar di dunia. Sangat angkuh, tapi itulah yang dia. Dan saya balik mencari sastra ni. Dan saya banyak mencari sastra lama. Saya kaki perpustakaan, kaki tunggu perpustakaan. Saya suka datang perpustakaan. Mungkin saya serepeh sikit. Tak ada apa orang yang lawa-lawa duduk di luar perpustakaan. Yang serepeh-serepeh masuk dalam. Jadi kekasih saya pun banyak juga dari perpustakaan. Dulunya ada lelucon lama lah, boleh bawa majalah tak keluar boleh, buku boleh bawa keluar tak boleh, ensiklopedia boleh bawa keluar tak boleh, pustakawan boleh bawa keluar tak? Itu terpulang pada pustakawan. Okay. Jadi apa? Saat ni dah jadi bangsa kita juga dah nak hafal-hafal dan pilih-pilih jawapan tu, kita tak jadi membaca. Dia tak meroka dunia yang saya tak tahu pasal saya suka duduk di bahagian majalah. Di sini saya dah agak sibuk, tapi masa pusaka-pusaka yang baik di dunia ni, saya lama di British Museum, British Library, mungkin yang terbesar di dunia kan ya. Berapa 22 juta buku pernah ditunjuk kepada saya. Kalau kata disusun buku tu berapa 15 kali keliling dunia. Saya juga di Harvard, cukup bagus pustakaan. Di Berkeley, di Michigan, di Hamburg dan lain-lain. Di Jepun juga. Okey, jadi itu saya tak takut, tapi saya takut yang dasar tu. Ya, kita dah runtuhkan dasar. Ini hanya bunga-bunga layu, selanga, akan tumbuh bunga lain. Yang ini kena jaga, tak baca. Dan bangsa kita tak suka baca lagi dah. Okay? Tak tahu banyak video frame, banyak lain. Tapi yang indah masih di dalam sastra lama. Bacalah sejarah Melayu, Sulatu Salatik. Itu sangat baik. Dan ini datang daripada orang sastra Inggeris. Orang yang diajar bahawa hanya sastra Inggeris bagus. Tapi saya jumpa macam-macam bunga, ada taman yang indah dalam sastra. Dan saya sedang menggalinya. Orang yang dalam sastra Melayu tak gali, sangat ini luar biasa. Saya yang biasa di luar ni, yang tahu bandingkan, ini luar biasa. Ya, itu masalahnya. Jadi kalau boleh baca sastra lama, sangat baik. Ya, Saudara Ong. Nak nyanyi? Selamat tengah hari Tuan Prof. Nama saya Ong Busio. Ini nak minta nasihat daripada Tuan Prof sikit. Sebagai seorang yang baru berjinak-jinak dalam penulisan, sama ada dalam genre puisi ataupun novel cerpen, apakah nasihat Tuan Prof sama ada seseorang tersebut lebih baik tumpu kepada satu isu
ataupun tulis saja apa yang terfikir, just tulis. Contoh katakanlah seorang penulis yang cenderung kepada penulisan tentang hak asasi manusia ataupun tentang alam sekitar. Jadi adakah lebih baik sebenarnya dia tumpukan kepada satu bidang ataupun pelbagai bidang? Ya, terima kasih. Soalan yang baik juga tapi susah nak jawab. Apa pasal lah tanya soalan-soalan yang susah nak jawab. Kalau untuk kreatif, yang sudah sebutkan dua bidang yang berlainan kan. Satunya lebih pada yang akademik dan juga untuk jurnalisme kan, ya, tentang kemesraan alam dalam cara hidup kita atau cara menjaga pohon dan lain-lain kan, ya. Itu yang lebih akademik. Satu lagi yang puisi, yang novel. Saya rasa kalau untuk puisi dan tulis saja dulu sebanyak mungkin. Tapi sebelum menulis banyak baca. Saya rasa apa yang berlaku pada saya ialah saya banyak membaca dan saya selalu bayangkan ini semacam ambangan Temenggur ke, ambangan di Pulau Pinang ke, atau di mana-mana di Mekong ke. Bila kita banyak membaca, dia membina suatu kolam yang sangat besar. Secara tak sedar dalam diri kita, dalam perasaan kita. Lama kita membaca itu dan kolam kita penuh, kita melimpah. Yang melimpah itu jadi sajak kita, novel kita, cerpen kita, ataupun karya-karya yang akademik. Jadi kita memilih, kerana duduk dalam pusakaan ni luar biasa. Sebab duduk dikelilingi oleh genius-genius seluruh dunia. Itu orang tak sedarnya, ya. Dia kadang-kadang datang baca nota. Banyak pelajar kita datang baca nota, ya. Tapi di rak-rak itu ada pemenang hadiah Nobel, pemenang hadiah Goethe, pemenang hadiah Pablo Neruda, seluruh dunia di sini. Dan ini saringan daripada orang terpandai di dunia. Ini banyak orang tak tahu, ya. Saya pun tak tahu pasal orang tak datang. Begitu meriah di sini, ya, kalau kita baca, dan tak pernah cukup waktu untuk baca. Jadi jadi saya jarang baca banyak. Seperti kalau nak jadi penulis, tulis saja dulu. Tapi saya cadangkan selalu diedit. Tulis sedikit, ya, tambahkan, diedit, selalu diedit. Kata seorang pemenang hadiah Nobel, Derek Walcott, dan tanya di Amsterdam, berapa kali Encik membetulkan sajak tu? Dia kata 14 kali atau sampai jenuh. Sampai begitu. Jadi kalau adik-adik ni tulis karangan sekali itu tak ada apa-apa, ya? Tak ada apa. Tak ada benda yang boleh selesai dalam sekali. Saya ni tak berapa rajin, saya 4-5 kali je. Tak seperti Walcott yang 14 kali. Kalau kami yang menulis dan menerbitkan buku ni, kalau tak datang kalau tak betul-betul, nanti malu diri sendiri. Ya, nak terjun dalam kolam wudu ke, nak terjun ke dalam kolam buta ke, pergi buta. Kerana semakin kita tua, semakin kita canggih, bagai halus. Jadi nak kena betul-betul. Jangan malu ni, jangan malu buang kertas. Kertas betul lah, jangan tak sudah jangan buang. Siapa yang sebut hari itu, Dr. Mawar sebut, saya larang pelajar-pelajar guna tisu. Manusia ni kan akuh, ya kan ni. Tisu tu pokoknya puan-puan kena 15 tahun baru boleh buat tisu. Kita gunakan, ya, perusahaan dia pokok 20 tahun, ya, pakai sapu tangan, ya, pakai sapu tangan. Dulu orang berkasih-kasihan bagi sapu tangan, sekarang bagi tisu, kan, ya. Tak ada sajak apa sajak ni, lagu cantik-cantik. Balik pada ini semua kalau jaga alam, kan, ya. Lagipun kita tak biasa bazir-bazir begini. Ini kapitalis ni, dia nak jual dia punya ni, ya. Okey. Jadi banyak membaca
dan banyak baca itu dia membina satu khazanah, satu kumpulan ilmu. Dan saya sampai sekarang ni pun kalau nak nulis, ya, saya